Hi children and welcome to another video. So baru-baru ni saya telah menonton satu filem Indonesia berjudul Ketika Iblis Menjemput ayat 2. So ni adalah dia punya poster. Okay. So yang ini merupakan sequel kepada movie Ketika Iblis Menjemput 1 pada tahun 2018. So apa yang menarik perhatian saya dalam movie ni, dia telah menunjukkan satu entiti iblis yang menjadi watak utama dalam the whole synopsis, which is Moloch. So ni adalah gambar dia dalam movie. Okay, Moloch, M-O-L-O-C-H. So bila saya menonton perkara itu, scene yang terakhir berkaitan dengan Alfie berjumpa dengan Moloch dalam dia punya minda bawah sedar apabila Alfie telah membunuh diri dia sendiri. So pada mulanya saya berfikir bahawa Moloch ni merupakan satu entiti iblis yang direka oleh pengarah filem berkenaan. Tetapi sebenarnya tidak. Sebab Moloch ni dia memang ada sejarah yang tersendiri dalam kitab perjanjian lama di dalam Bible. Kalau kita baca kitab Bible, Moloch ni dia bukan sejenis syaitan ataupun sejenis iblis seperti mana yang ditunjukkan di dalam movie itu. Sebenarnya Moloch ni merupakan satu entiti Tuhan palsu yang disembah pada zaman Nabi-Nabi. Okay, so Moloch ni diambil daripada akar perkataan yang berasal daripada bahasa Yahudi, Melek, M-L-K, Melek. So Melek ni dia bermaksud raja ataupun menguasai. Sama juga kalau dalam bahasa Arab, Mim Lam Kaf bermaksud raja yang menguasai. So macam mana daripada perkataan Melek ni bertukar menjadi Moloch? Okey, ya, ini disebabkan pada ketika itu kitab Bible yang telah ditulis dalam bahasa Hebrew telah diterjemahkan ke dalam bahasa Yunani, ke dalam bahasa Greek. So perkataan Melek ni dia ada banyak derivative, dia ada banyak perkataan. Okey, dan bila diterjemah ke dalam bahasa Yunani dia menjadi Moloch, M-O-L-O-C-H. Okay, so dalam Bible, Moloch ni dia menjadi satu entiti Tuhan yang telah disimbolikan kepada Tuhan pengorbanan. Sebab di dalam Bible, telah diceritakan bahawa orang-orang yang menyembah Moloch ni, diorang telah bertindak untuk mengorbankan anak-anak mereka ketika sedang bayi, ketika sedang kecil untuk dibakar di dalam satu berhala yang diperbuat daripada gangsa, dan berhala itu ada api dekat dalam tu dan berhala itu berbentuk Moloch lah. Dia punya kepala berbentuk lembu dan dia punya badan berbentuk manusia. Apa yang menarik adalah kan bayi tu sedang hidup kan? So untuk menghilangkan pendengaran ibu-ibu mereka, untuk mereka mendengar anak-anak mereka menangis ketika dicampak ke dalam api di dalam Moloch itu, okay, paderi ataupun orang agamawan yang berada ketika itu, mereka akan memukul drum dan meniup seruling untuk mereka tidak mendengar suara bayi itu. Sebab apa? Kalau si ibu bapa yang mendengar suara bayi mereka itu diseksa di dalam api, di dalam Moloch itu dan mereka menangis, so pengorbanan itu tidak akan diterima oleh Moloch. Kalau mengikut sejarah ataupun kalau mengikut apa yang ditulis dalam Bible, berhala Moloch yang ada api dekat dalam dia ni diletak di dalam satu kawasan penyembahan berhala yang dinamakan Tophet. Walaupun kalau kita tengok sejarah dalam Bible tu, Moloch ni dia bukan sejenis syaitan ataupun sejenis iblis, tetapi pada tahun 1667 ada seorang penulis puisi yang bernama John Milton. Pada tahun 1667 dia telah menulis satu puisi yang menceritakan mengenai kejahatan Moloch sebagai seekor syaitan, okey, bukan sebagai seorang tuhan yang disembah. Okey, so menurut John Milton di dalam puisi itu, dia menceritakan bahawa Moloch ni dia sebenarnya merupakan konco-konco
Satan ataupun kuncung-kuncung iblis di neraka. Okey. Bila dia menjadi anak buah kepada Satan ataupun iblis di dalam neraka, maksudnya dia berdendam kepada Tuhan dan dia bercadang untuk menyesatkan umat manusia. So di dalam puisi ini, John Milton juga menerangkan bahawa Moloch dia telah berjanji kepada Tuhan di dalam neraka, dia akan datang balik ke muka bumi ini untuk dia menjelma menjadi Tuhan palsu ataupun menjadi berhala untuk menyesatkan umat manusia. Okay, so yeah, that is the thing, sedikit cerita ringkas mengenai sejarah dan perkembangan kenapa Moloch ni daripada menjadi entiti Tuhan dan akhirnya menjadi entiti syaitan di dalam aspek agama Yahudi dan agama Kristian. So I hope that you can get some really really beneficial info from this video. So if you get this kind of video, give me a thumbs up and thanks for watching. Bye.